public sangat, background noise pun tak berapa kuat. So okay je kalau nak ambil microphone, tak ada masalah. Okay, so kita kita start dulu slow-slow. Sebab ada kawan-kawan kita tak masuk lagi. Hari tu saya tersilap baca study plan. Saya duk ingat hari Isnin ialah immunity. Tapi rupa-rupanya transport. Sepatutnya saya ajar transport dulu baru masuk immunity. Tapi tak apalah, hari ni kita masuk transport ya. Minta maaf, saya tersilap baca study plan. So hari ni kita nak tengok transport system dalam organism. So antara perkara-perkara yang kita nak discuss today adalah sekejap ya, ada orang tintong. Siapa tintong ni? Ada. Alright. Oh, okay, okay. No worries. Alright. Admit Hazman pun dah masuk. Okay, selamat datang. Selamat datang semua. Okay, kita boleh start lah. Untuk mereka yang tak masuk padlet lagi, padlet ada dekat sini ya. Saya bagi link kat sini. So kita baru nak discuss, kita baru nak sembang pasal apa yang kita nak cover hari ni. Kita nak tengok component of blood circulatory system. Kita nak tengok mekanisme pengepaman darah. Kita nak tengok peranan lymphatic system. Dan last sekali kita nak tengok sedikit beberapa health issues berkaitan dengan lymphatic system. Right. So sekali lagi saya lampirkan lagi sekali pada ruang chat. Kalau kamu belum masuk padlet, boleh masuk padlet sekarang ya. Right. Link pada padlet saya dah letak dalam dalam chat. Okay. So baru ada dua orang. Boleh masuk padlet dulu sebab kita dah nak mula discussion. Okay. So kita berkenalan dengan term organisma unisel dengan organisma multisel sejak kita tingkatan satu lagi. Kemudian bila kita pergi dari tingkatan satu, tingkatan dua sampai tingkatan empat, kita belajar yang untuk organisma unisel kita tak perlu pun discuss pasal apakah sistem respirasi dia, apakah dia punya sistem pencernaan dia, tak perlu sebab organisma unisel dia seluruh badan atau seluruh jasad organisma unisel tu terdedah kepada persekitaran. Tetapi untuk organisma multisel cerita dia lain. Organisma multisel is very complex. Multicellular organisms, we need to understand the transport system, respiratory system, digestive system and so on and so forth. So why do you think a multicellular organism requires a specific transport system when compared to a unicellular organism? Kenapa? Okay, kita boleh discuss sambil-sambil tu idea yang daripada discussion tu kamu terus berhenti. Okay, kenapa organisma unisel tak perlu transport system? Kenapa organisma multisel perlu transport system? Mungkin boleh start dengan kita compare dari segi ciri-ciri fizikal organisma multisel ke? Dan kita kaitkan pula dengan pergerakan bahan keluar masuk sel. Kita dah belajar osmosis dan sebagainya kan. So ada kaitan kat situ. Okay, ada yang belum masuk lagi ni. Right. So ada ada satu istilah yang berbentuk ratio atau nisbah kat sini yang kita boleh guna untuk membantu explain kita punya apa justification atau kita punya reasoning kenapa organisma multisel ni memerlukan sistem pengangkutan. Okay. So kita
Itulah sebagaimana yang saya sebut tadi. Oh, ada tintong pula. Sebagaimana yang saya sebut tadi. Okey, Alif. Okay. Selamat datang Alif. Alif. Tu gambar Alif tu apa ya? Gone. Gone kan? Lama dah tak baca Hunter. Bila nak start balik baca kan? Okay. Link pendek tu ada pada chat ya. Right. So why do you think unicellular organism perlukan tidak memerlukan, kita tak cerita pun pasal sistem respirasi amoeba atau sistem respirasi paramecium. Tapi kita selalu cerita pasal sistem. Sebab dia simple. Sebab dia simple, yes, betul-betul simple. So disebabkan dia simple, disebabkan dia simple, macam mana dengan peresapan bahan dia tu? Macam mana substances move in out and out of the amoeba? Dia through diffusion. Good. Boleh terus tulis. So sebab unicellular organism adalah ringkas, because unicellular organism is simple, so substances can simply diffuse in and out of the cell. Okay, tapi macam mana pula dengan multicellular organism? Okay. They have small surface area. Small surface area. Siapa yang small surface area? Multicellular organism. Alright, so small surface area exposed to the environment. Tambah sikit ya, small surface area exposed to the environment. Macam kita, lapisan kulit ni saja ada satu layer yang paling luar saja yang terdedah kepada environment. Tetapi di bawah lapisan kulit ni ada muscle, ada blood vessel, semua ni tidak terdedah pada persekitaran. Jadi kita tak boleh simply diffuse oksigen dengan carbon dioxide daripada sel darah merah pergi ke udara persekitaran, tak boleh. Daripada sel-sel otot bawah kulit ni kepada persekitaran, tak boleh kan. Tapi kalau amoeba, seluruh permukaan dia tu boleh buat diffusion. Okay, betul tu, saya setuju. Saya mencari-cari siapa yang ada idea yang kena include terma, term yang ada nisbah tu. Surface area tu adalah sebahagian daripada nisbah tu. Kalau kita nak cerita nisbah tu, kita mesti cakap pasal surface area atau jumlah luas permukaan. Apa nama nisbah tu? Okay. Ada beberapa responses yang telah ada kat sini. Okey, untuk jawapan yang ni, unicellular organism only requires simple diffusion. Upgrade sikit jawapan kat situ. Unicellular organism only requires simple diffusion because it has a large surface area exposed to the environment. Seluruh permukaan amoeba tu terdedah kepada environment. Tetapi multicellular organism requires a complex system because it has a small surface area exposed to the environment. Hanya permukaan kulit saja yang terdedah pada environment. Yang dalam-dalam badan kita ni, sel-sel dalam badan kita ni tidak terdedah kepada environment. So ada surface area yang ada surface area sel-sel dalam ni tidak terdedah. Jadi small surface area lah untuk multicellular organism. Kalau unicellular organism, large surface area sebab semua permukaan dia pun terdedah pada persekitaran. Alright.
Okey, ini komen untuk jawapan yang pertama yang dah siap eh. Okey. Organisma unicel ialah okey. Yang nisbah tu yang saya nisbah yang saya cari tu saya tulis dekat chat juga eh. Nisbah yang saya cari tu ialah nisbah jumlah luas permukaan per isi padu. Nama nisbah tu ialah nisbah nisbah jumlah luas permukaan per isi padu atau total surface area to volume ratio. So when we talk about the comparison between unicellular and multicellular organism, we use the term total surface area per volume ratio. Unicellular organism have high total surface area per volume ratio compared to multicellular organism. Since the ratio is high, unicellular organism does not require a complex transport system to gain substances atau to excrete substances atau to enable the movement of substances required by the organism. But multicellular organism have a small total surface area per volume ratio. Because of that, multicellular organism requires a complex transport system in order to get substances into the cell and to excrete waste material from the cell out of the body. Kan? Ha. Okay. Macam mana pula? So most of you cakap pasal diffusion, which is good. Idea tu betul dah. You are on the right track. You are, okay. For example, this answer dia kata unicellular organism does not require specific transport because cells for substance exchange is exposed to environment. Okay, saya faham. Multicellular organism requires specific transport system because cell for substance exchange is far from the environment. Unicellular ratio of total surface area to volume is large and multicellular organism is small. Okay, saya setuju. Saya setuju dengan jawapan ni. Tak ada masalah. Saya setuju dengan statement ni. Okay, saya cari jawapan yang bahasa Melayu. Okey, ini contoh jawapan bahasa Melayu. Organisma unicel ialah satu sistem ringkas yang mempunyai jumlah luas permukaan yang terbesar terdedah kepada persekitaran. Tak semestinya matahari, terdedah kepada persekitaran. Kalau cakap pasal matahari tu sebenarnya mesti dia teringat yang fotosintesis ke apa ni. Okey, nanti this year kita akan belajar fotosintesis ya. Okey. So dia punya tertib dia ialah mula-mula kita cakap pasal jumlah luas permukaan per isi padu, kemudian yang kedua kita cerita pasal kesan nisbah jumlah luas permukaan per isi padu ni terhadap kadar resapan bahan, dan ketiga oleh sebab itu kita memerlukan transport system yang kompleks. For example, multicellular organism have a small total surface area per volume ratio. Because of that, the diffusion rate of substances in and out of the cells is very low. So the cells in a multicellular organism's body are not directly in contact with the environment, tidak terdedah secara langsung kepada environment. So multicellular organism requires specific transport to gain substances from out of the body or to excrete waste materials out of the body. Okay ya, nanti semua poin-poin ni saya akan nyatakan juga pada pendek takeaway nanti. Alright. So ini adalah saya nak tunjukkan dekat sini
open circulatory system untuk belalang. Okay, untuk belalang. So belalang ni dia punya kata apa ya? Belalang ni dia menggunakan sistem peredaran terbuka sebab kita panggil terbuka sebab bendalir yang mengangkut bahan itu tidak constrain dalam salur saja. Macam kita, darah kita tidak keluar daripada salur darah. Darah kita stay dalam salur darah. Bahan-bahan yang diangkut oleh darah tu yang keluar dari salur darah. Tetapi kalau untuk serangga, darah atau bendalir tu atau medium itu keluar daripada salur. So, ruang-ruang antara sel dalam insek ni kita panggil sebagai hemosel dan bendalir tu kita panggil sebagai hemolymph. So, dalam rajah ni saya nak tunjukkan, okay, bermula dari sini ya. Hemolymph masuk dari belakang. Masuk dari belakang, bergerak ke hadapan salur dan tersebar ke seluruh hemosel dan membasahi sel-sel atau tisu-tisu badan belalang untuk melakukan pertukaran substances seperti digestive substances macam glukos, amino acid dan sebagainya lah. Oksigen tak ada diangkut oleh hemolimf sebab serangga dia ada specific system untuk pengangkutan oksigen. So part ni saya skip dulu, tak perlu jawab. Insects memerlukan perlukan satu sistem berlainan untuk angkut oksigen sebab hemolimf atau hemolimfa tidak ada tidak ada hemoglobin, jadi tidak ada komponen yang boleh angkut oksigen dalam hemolimf. Tapi serangga seperti belalang tak perlu pun hemoglobin sebab sistem trakea pada serangga membolehkan seluruh badan atau semua tisu dalam serangga mendapat bekalan oksigen dan boleh mengeluarkan karbon dioksida daripada badan. So tak perlu ada medium hemolimf. Okay. So bila kita tengok closed circulatory system, nanti kita buat soalan tadi ya. Bila kita tengok closed circulatory system, dalam sukatan kita akan tengok ikan, amfibia dengan mamalia. Bird, bila A-level nanti kita akan compare bird sekali sebab dia nak tunjuk jarak antara jantung dengan peparu tu jauh. Dia nak tunjuk kat situ ada special sikit. Tapi kita nak tengok hari ni ikan, amfibia dengan mammal saja. Bila kita tengok tiga-tiga sistem peredaran ni, kita akan bandingkan dari segi bilangan number of circulation atau berapa kali darah masuk jantung. Nombor dua, kita tengok atau kita bandingkan dari segi pengasingan darah beroksigen dengan darah tidak beroksigen. Separation of oxygenated and deoxygenated blood. And then comparison ketiga, kita akan tengok berapa compartment yang atau berapa chamber yang ada pada setiap jantung dalam setiap organism. Nampak bermula daripada 2, lepas tu 3 pada katak atau amphibian, 4 pada mammal dan juga 4 pada bird. Dan last kali kita juga tengok pada setiap organisma dekat mana pertukaran gas tu berlaku. Okay, dekat mana pertukaran gas tu berlaku. So bila kita melihat beberapa jenis organism, obviously kita akan compare. So dalam slide ni, cuba kamu compare apakah persamaan dan apakah perbezaan antara sistem peredaran darah ikan dengan sistem peredaran darah manusia. So boleh tulis kat sini ya. Draw function ya. Okay, boleh draw, so boleh include text kat sini. Bila similarities, mulakan dengan both have atau kedua-duanya mempunyai, ayat dia sebaris saja. Bila differences, apa comparison yang kita boleh buat? Apa yang berbeza?
kan? Tak ada apa-apa tanya dekat chat. Okay, ada yang compare dari segi function, good. Boleh compare dari segi structure, boleh compare dari segi function, tak ada masalah. Two people. Oh, itulah 8. Ada yang tak dapat masuk padat ya? Okey, mari kita tengok satu persatu. Okey. Jawapan yang pertama ni, sekejap macam ni. Okey. Kita tengok similarities dulu. Okey, similarity, sekejap, kita buat macam ni. Okey. So, similarities, okey. Consists of a heart. Okey, dua-dua ada heart. Lepas tu dua-dua ada valve, good. Fish single circulation. Human double, number of heart cavity 2, number of heart cavity is 4. Okay, good. Okay, semua betul. Okay, comparison yang ini pula, dia compare dari segi fungsi. Okay, statement yang kedua ni saya kurang setuju sebab sistem peredaran yang ditunjukkan ni ialah jenis sistem peredaran tertutup. Jadi bila kamu kata terdapat dalam semua organisma mati sel, it is not true because dalam serangga tak guna sistem peredaran yang begini, tapi serangga menggunakan sistem peredaran terbuka, tapi serangga adalah organisma mati sel. So this one, the second statement is incorrect, okay? Okey, ruang jantung saya setuju, jenis peredaran pun saya setuju, tak ada masalah. Okey. Betul. Struktur respirasi mungkin struktur respirasi. Bolehlah, boleh. Struktur respirasi nipis dan sentiasa lembab, saya terima, betul. Dua-dua pun betul, tak ada masalah. Okay, similarities dia settle, dia punya differences belum lagi. Okay, okay. Kedua-duanya mempunyai struktur khas berotot untuk mengembang dan mengecutkan rongga pernafasan. Are you talking about jantung? Why not kata kedua-duanya ada jantung? Kan? Dua-dua ada jantung. Dua-dua ada. Apa lagi yang sama? Apa yang dua-dua ada? So, saya tak sure ni. So, tu hal buat otak.
Okay. Okay, yang kedua, kita tengok differences. Okay, you're talking about liang pernafasan. Spiracle ni bukan insect punya ke? Ini ke ikan kan? So, we are kalau ikan, kita cakap pasal filamen ke? Cakap pasal insang ke? So, spiracle ni bukan insect punya ke? Ya, silap-silap. Okay, tersasul pula kat situ. Dia teringat gambar tadi kot, ya? Yeah? Okay, tak apa. Okay, liang pernafasan dulu baik. So, dua ni kena betulkan lah. Okay, ruang jantung ni saya setuju, tak ada masalah. Okay, yang ni, okay, differences ni saya setuju, single dengan double, betul, tak ada masalah. Okay. Yang ni, okay, dia bagi the best of both worlds. Dia kata dia bagi dia bagi perbezaan dari segi struktur, dia bagi perbezaan dari segi function. Persamaan dari segi struktur, persamaan dari segi function. Good. Okay, perbezaan pun saya setuju. Okay. Tuhan, cavities boleh? Bolehlah sebab dia tidaklah totally wrong. Alright. So, are you still writing your answer? Okay, so persamaan-persamaan yang kamu buat tu betul, kita boleh samakan dari segi komponen dia, kedua-dua ada jantung, darah dengan salur darah, keduanya adalah closed circulatory system, kedua-duanya berfungsi yang sama, kedua-duanya ada injap atau valve. Perbezaan dia, okay, perbezaan number of circulation, number of heart chambers, and last sekali ialah saya rasa bila kamu sebut spiracle tu nak dekat-dekat dengan yang third difference ni, iaitu dekat mana pertukaran gas berlaku. Untuk ikan, pertukaran gas berlaku di insang atau gills atau filamen. Manakala untuk human, pertukaran gas berlaku dekat lung atau mungkin dia nak lebih spesifik berlaku di alveolus. Right. Saya suka juga tadi persamaan kata pemukaan pertukaran gas tu mesti sentiasa lembab. Betul, saya setuju. Okay, so this is a frog's circulatory system. Kenapa frog circulatory system dikatakan sebagai sistem peredaran yang tertutup tapi tidak lengkap? Kenapa? Kenapa ya? Dia tertutup. Kenapa dia dianggap tertutup? Kenapa dia dianggap tidak lengkap? As opposed to human, tertutup dan lengkap. Kalau manusia tertutup dan lengkap. Tapi kenapa dekat katak dikira tidak lengkap? Sebab oksigen dengan karbon dioksida bercampur. Okay, bercampur. Kenapa karbon oksigen dengan karbon dioksida bercampur? Sebab dia ada tiga chamber. Dia ada tiga chamber. Bercampur tu dekat mana? Dia bercampur kat apa ni, dalam center of heart. Nama spesifik ke apa? Atrium ke, ventricle ke, aorta ke, arteri ke? Ventricle. Okay. So, tuliskan statement tu dalam bentuk susun dalam bentuk yang bermakna. Maknanya boleh nyatakan dulu dari segi karakteristik pasal ventricle tersebut, kemudian dari segi kesan dia pasal percampuran darah tadi. Okay, so dia ada dua step cara nak explain. Kita nyatakan dulu apa karakteristik dia dan what is the effect. Okay, what is the characteristic of the heart and then the effect. Okay, good. Okay. Azim, Emil, Alif, Hazman, boleh mulakan dengan nyatakan dulu characteristic of the heart. A few characteristic of the heart that
that makes it as an incomplete atau incomplete circulatory system. Ada beberapa ciri pada jantung amphibian yang menyebabkan sistem peredaran darah amphibian tidak lengkap. Dan apakah kesan dia apabila jantung katak tu sebegitu rupa? Okay. Oh good, you are using the term label on the diagram. Good. Common ventricle. Bagus, bagus, bagus. Minimize sikit, kecil sikit, sikit supaya boleh nampak semua orang punya answer. Alright, sikit lagi, sikit lagi. Right. Okay, good. The frog's heart has three chambers. Okay, menyatakan dia ada tiga chambers. Bagus. Okay. Okay, menyebabkan darah beroksigen dan darah tidak beroksigen bercampur pada ventricle. Good. Okay, katak mempunyai tiga chambers, iaitu dua atrium, satu ventricle. Bagus. Okay, itu yang pertama, karakteristik yang pertama. Kemudian kesan daripada karakteristik itu ialah ini menyebabkan berlakunya pencampuran darah beroksigen dengan darah terdioksigen. Oleh sebab itu, katak, sistem peredaran katak dianggap sebagai tidak lengkap. So that is the third the third characteristic of when we compare the circulatory systems. We talk about number of chambers. We also talk about the separation of oxygenated dengan deoxygenated bahan. Dekat ikan, perkara ini tidak berlaku. Kita tak cakap pun pasal separation of oxygenated dengan deoxygenated blood disebabkan darah hanya masuk sekali saja dalam jantung ikan dan darah yang masuk dalam jantung ikan itu adalah darah terdioksigen. Jadi kita tak, untuk ikan tidak dibincangkan pun separation of oxygenated and deoxygenated blood. So darah terdioksigen masuk dalam jantung ikan dan jantung ikan pam darah masuk ke insang. Dan dari insang pergi ke sel-sel badan, darah bergerak, darah, pergerakan darah tu bergantung kepada otot-otot ikan saja, tidak tidak dipam oleh jantung. Untuk organisma selepas itu seperti amphibian dengan mammals, darah nak pergi ke peparu kena pam. Darah nak pergi ke seluruh badan kena pam. So darah kena masuk dua kali. Okay, namun begitu walaupun darah masuk dua kali dalam jantung, tapi untuk kes katak, darah yang beroksigen bercampur dengan darah terdioksigen. Okay, good. Okay, ya. So yang bercampur tu bukan oksigen dengan karbon dioksida. Kita nampak pada diagram tu darah warna merah dengan darah warna biru bercampur pada ventricle menghasilkan darah yang warna purple. So yang bercampur tu ialah darah deoxygenated dengan darah oxygenated. Okay, so yang statement ni kena betulkan sikit ya. Statement yang ni, kerana oksigen dan karbon dioksida bercampur di ventricle. Bukan yang bercampur yang kita nampak pada diagram tu ialah oxygenated and deoxygenated blood. Okay, untuk jawapan yang ni, okay, tambah, untuk jawapan yang ni kena tambah sikit. Ini menyebabkan darah beroksigen bercampur dengan, darah beroksigen bercampur dengan darah terdioksigen. Bercampur dengan darah terdioksigen. Jawapan-jawapan lain tu bagus, lengkap. Dah, complete answer. Very good. Thank you so much. Okay.
Dia tengah betulkan tu. Kita bagi masa sikit. Terdi oksigen. Alright. Okay, good. Okay, next. Kita tengok pula jantung. Sebelum kita bincang bagaimana jantung mengepam darah, kita identify dulu fungsi struktur-struktur pada struktur-struktur pada jantung. So, petak-petak ni adalah function. So, kalau ikan biru tu untuk function biru. So, function biru tu pada struktur apa? Struktur apa yang menghalang darah mengalir kembali ke atrium kiri? Atau struktur apa yang prevent backflow of blood back into the left atrium? So biru tu kamu kena tahu di mana. Bawa di mana ya? Kat mana nak bawa ikan-ikan tu berenang? Okay. Position tu dia bagi clue kan? Betul tu. Position tu bagi clue. Okay, yang warna biru tu, okay, yang warna biru tu adalah bicuspid valve atau injak bicuspid. Okay, position semua orang betul, warna biru betul. Okay. Position warna biru, semua orang betul, jangan alih dah, betul dah tu. Okay, position warna purple, purple ialah septum. Okay, position semua orang untuk septum betul. Saya setuju, tak ada masalah. Okay. Untuk warna hijau pula. Hijau tak settle lagi ni. Ada seorang tak bergerak lagi hijau dia. Okay. Untuk warna hijau, hijau adalah aorta. Okay, saya setuju kedudukan semua orang. Aorta kamu betul. Okay. Untuk warna oranye. Untuk warna oranye, okey, warna oranye ni ada orang tak settle lagi ni. Ha, kita tunggu kejap, ada orang oranye dia tak settle lagi. Okey. Oranye dia tak settle lagi. Ha. Okey, untuk warna kuning, warna kuning semua orang betul. Warna kuning ialah injak tricuspid atau tricuspid valve, warna kuning betul. Warna oranye ni macam tak ada kesepakatan ya. Dekat mana nak letak? Okey. Warna oranye ya. Okey, warna oranye okey. Tak ada kat sini. Kena buat kat sini. Okey. Alif Zuhairi, kena kalih kamu punya warna oranye. Ikan oranye. Lepas tu siapa? Emil dengan Emil pun kena kalih kamu punya ikan oranye. Tengok dekat mid ya. Position kat mana. Alright. Okay. Semua orang betul. Bagus. Okay. Next. Okay. Kita dah kenal strukturnya. Barulah kita boleh bincang functionnya. Okay. So sebelum itu, bila kita amati kawasan ventricle especially, kenapa ketebalan dinding ventricle ni tak sama kiri dengan kanan? Sebab untuk faham jarak jalan jauh berbeza. Apa dia? Sebab? Dia nak pump darah tu, dia punya jarak berbeza. Okay, jarak berbeza. Okay, good. Kalau ventricle kiri, pump darah ke mana? Ventricle kanan, pump darah ke mana? Okay. Betul tu, setuju. Dia pump darah pada jarak yang berbeza. Kalau tengok dekat statement ni, dia kata kenapa ketebalan dinding ventricle tak
tak sama. So tak sama tu macam mana? So mungkin statement pertama kita tu guide our statement. Kanan. Apa dia? Ke kanan. Ke kanan? Apa yang ke kanan? Nak ada yang dia nak pump darah ke seluruh badan. Okey, okey, betul-betul setuju. So yang mana yang pump darah ke seluruh badan tu? Ventrikel kiri ke ventrikel kanan? Kanan. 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 Kanan lagi afdal. Kanan lagi afdal. Kiri. Masya-Allah sunatullah. Okey, pump ya, yeah, ventrikel kiri. Tengok. Dia ventrikel kiri. Yang tebal ni ventrikel kiri. Okay, yang tebal ni ventrikel kiri. Yang nipis ni ventrikel kanan. This is not seluar sayang. You have to get seluar. Okay, so bila kita nak cerita kenapa ketebalan dia berbeza, kita cerita dulu apa yang berbeza, kan? Ventrikel. Darah yang diangkut. Ha? Apa, kenapa dengan darah yang diangkut? kena darah yang diangkut tu tekanan dia lagi besar. Ah, okey, tekanan dia lagi besar. Good. Boleh. Betul boleh. Boleh, kena susun jawapan tu. Semua yang kamu sebut tu dah macam penutup kepada jawapan kita, penutup kepada explanation kita. Okey, sebagaimana yang saya tunjukkan kat sini, ha, okey, jawapan yang ni, ni Azim tulis ni. First Azim compare siapa yang nipis, siapa yang tebal. Good. Sebab soalan dia kata kenapa tak sama atau kenapa berbeza. So kita start dulu dengan perbezaan tu dari segi apa. Okay. Siapa tebal, siapa nipis. Okay. Good. So lepas tu barulah kita cerita pasal yang kamu sebut tadi. Semua yang kamu sebut tadi betul. Sebab nak pump darah ke seluruh badan, atau ada part dia pump darah pada jarak yang dekat, iaitu dia pump darah pergi ke peparu saja. Peparu. Dia dah kat jantung dah ni. Ada part dia pump darah ke seluruh badan. Betul tu. Boleh tulis kat situ. Tulis. Saya setuju. Ada yang cakap pasal darah tu kan. So darah, kesan daripada apa, pengepaman bahagian kiri dengan kanan ni, jadi tekanan darah pun berbezalah kan. Tekanan darah yang dipam oleh ventrikel mana yang lebih tinggi. Betul tu, semua pun betul. Ada yang juga membandingkan dari segi jenis darah yang dipam, darah beroksigen dengan darah terdioksigen. Setuju? Saya pun setuju. Banyak benda kita boleh cerita kat sini. Okay, tulis. Bila kita tulis ramai-ramai macam ni, kita akan nampak, oh, semua orang ada idea atau point of view yang berbeza dan semua idea ni kita boleh pakai. Okay. Jawapan yang ni. Okay, statement yang pertama, setuju. Saya setuju. Statement yang kedua kata ventrikel kiri perlu mengepam darah ke seluruh badan. Betul. Ventrikel kanan perlu mengangkut. Okey, statement mengangkut tu kena tukar sikit sebab mengangkut ni kerja salur. Tapi kerja ventrikel ialah push atau pump. So ventrikel kanan perlu mengepam darah ke peparu. Okey, good. Yang lain tu tak ada masalah. Okey, jawapan yang ni pula. Okey, jawapan yang ni, ventrikel kanan lebih nipis. Okey, tak ada masalah. Ya? Alright. Apa ya? Okey. So, since this answer have started with ventrikel kiri mengepam darah beroksigen, cadangan saya ialah tambah juga dekat ventrikel kanan. Manakala ventrikel kanan mengepam darah terdioksigen dari jantung ke peparu. Tambah, kalau nak tambah lah. Tapi betul je. Tak ada masalah. In terms of listing out differences kan,
Itu differences yang kita boleh pisahkan. Ventrikel kiri mengepam darah beroksigen, ventrikel kanan mengepam darah terdioksigen. Ventrikel kiri menghasilkan tekanan darah yang lebih tinggi berbanding ventrikel kanan. Tapi itu tak ada masalah. Okey. Jawapan tu lengkap je. Okey. So, jawapan yang tulis macam ni pun saya setuju. Left ventricle, atrial dan right ventricle because it need to produce high pressure to ensure the whole body receive the oxygenated blood. Tukar sikit ya. It will need to produce. Dia yang menghasilkan tekanan tinggi tu. Okey, good. Okey, jawapan ni pun betul. Ha, sebab dia nak pump darah seluruh badan. Okey, jawapan ni pun saya setuju because it, maknanya rentetan daripada itu. Kejap ya. Okey. Okey, untuk jawapan yang ni because it pumps blood at higher pressure compared to the right ventricle. I think the word that is not because. I think the word is so it pumps blood. Sebab dia cause and effect kan. Cause dia ialah ventricle tebal. Ventricle kiri tebal. Effect dia ialah mengepam darah pada tekanan yang tinggi. So kalau kamu tulis because seolah-olah mengepam darah tu adalah cause. Effect dia ialah ventricle tebal which is wrong. So betulkan sikit, because tu tak sesuai. Pada saya yang sesuai ialah the left ventricle is thicker than the right ventricle. Therefore, it pumps blood at a higher pressure compared to the right ventricle. Okay, therefore ke, thus ke, so ke, ha, oleh sebab itu. Okay, instead of kata because ya, because tu tak sesuai. Yang ni because tak sesuai, statement because. Okay, statement yang ni, okay, soalan yang ni, jawapan yang ni saya setuju, tak ada masalah. Okay, so this one ya, nanti betulkan ya, instead of because guna therefore ya, maka. Okay, seterusnya ini adalah satu penyakit yang berkaitan dengan jantung. Okey, orang Melayu panggil penyakit jantung berlubang. Jantung berlubang ni boleh berlaku di dua tempat. Kalau dekat sini ialah ventricular sebab berlaku di kawasan ventricle. Nanti kamu cari, kalau kamu Google atau buat pembacaan lagi, kita akan jumpa lagi satu articular septal defect. Maknanya berlaku dekat kawasan atrium. Atricular septal defect. So, penyakit ni merupakan penyakit yang berlaku sejak daripada bahi. So kalau birth defect, dalam bahasa Melayu istilah dia ialah cacat lahir, birth defect eh. So keadaan ni dia boleh sembuh sendiri atau melalui pembedahan. So kalaulah individu tu tidak melalui pembedahan, maknanya selagi dia tak sembuh atau tidak melalui pembedahan, apakah kesan keadaan ini terhadap seseorang individu tersebut? Apakah kesannya? Okay, cuma untuk jawab soalan ni kena tengoklah berlubang tu kat mana kan? Nanti dia jadi amphibian. Aduh, punyalah banyak budak jantung berlubang. Dia tak adalah yang tukar jadi amphibian kan? Tapi yalah, dia punya kualiti peredaran darah tu lebih kurang macam kualiti amphibian punya peredaran darah lah, kualiti apa darah yang diedarkan oleh sistem amphibian lah. Amphibian dia tak apa kalau dia ada satu darah terdioksigen dengan beroksigen dia bercampur, sebab selain daripada peparu, dia juga, amphibian juga buat pertukaran gas melalui kulit. So dia ada another support system for respiration. Dia bukan bergantung kepada lung sahaja. So untuk manusia, kita tidak bernafas atau bertukar gas pada kulit. So susahlah kat kita kan? So macam mana? Okay, what is your idea? Apa kesan dia? Kita
apa kesan dia pada peringkat dalam, apa kesan dia pada simptom orang tu. Orang tu jadi lagi cergas ke atau macam mana? Okay. Orang lain. Penyakit jantung berlubang ni. Ada idea tak? Ali, Hazman, Emil, Adam. Ha, tadi tu betul lah tu idea tu. Ha, lebih kurang macam amphibian lah. Apa jadi kepada okay, misalnya jawapan yang kawan-kawan bagi ni, ha, yang macam Azim tulis ni, Azim tulis dari aspek peringkat dalaman kan. Dekat dalaman dia jadi macam mana kan. Dari segi dia punya simptom. Kanak-kanak yang macam tu, kanak-kanak yang jantung berlubang ni apa simptom dia? Kita tengok rupa paras dia macam mana. Dari segi aktiviti seharian atau pergerakan dia macam mana dan sebagainya lah. Okey, ha tu dia banyaknya jawapan. Okey. Ha, okey. Okey, kita tengok jawapan yang pertama. Okey, dia dah habis tulis dah. Okey. Kadar penyerapan oksigen berkurang kerana akan ada darah beroksigen di paru. Air kedua ni ada tersilap ke? Pergerakannya juga akan jadi kurang cergas kerana kadar pertukaran oksigen karbon dioksida rendah disebabkan ada lubang di septum. Okey. Nombor satu betul. Betul lah. Saya setuju darah beroksigen dengan terdioksiden bercampur. So kadar penyerapan oksigen yang berkurang kerana akan ada darah. Ayat kedua ni saya confuse. Okay, betul kan dulu? Okay, yang ini pula jawapan yang kedua pula dia kata a heart with VSD needs to work harder to pump enough blood to the whole body. Yes, I agree. Because of that, okay, ada risiko untuk dapat heart failure, betul? Saya setuju. Okay, ada risiko untuk dapat heart failure. Okey, jawapan yang ni. Orang yang mendapat penyakit ni kelihatan lesu dan tidak cergas. Okey, setuju? Saya setuju. Sebab sebab berlaku pencampuran darah, jadi darah yang dipam keluar daripada daripada jantung masuk ke aorta tu bukanlah fully darah beroksigen. Jadi kurang oksigen sampai ke sel-sel badan. Okey. Okay, saya setuju. Okay, pergerakan juga. Okay, kejap. Okay. Kadar penyerapan oksigen akan berkurang kerana akan ada darah beroksigen dengan terdioksigen di paru. Yalah kan, yang bila sampai dekat paru tu bukan fully, bila nak kata apa eh? Bila arteri pulmonari masukkan darah ke dalam paru tu, jadi kurang optimum lah. Sepatutnya semua darah yang masuk melalui pulmonary artery tu semuanya darah yang terdioksigen. Jadi bila berlaku pertukaran gas di paru, kurang optimum lah sebab darah yang sampai tu ada darah yang dah ada oksigen. Tak semua darah yang terdioksigen, ada darah yang siap-siap ada oksigen. So kapasiti oksigen yang diangkut oleh darah pun semakin berkurangan sebab tak optimize kan. Okay, saya setuju dengan jawapan jawapan yang ni. Kejap.
jawapan yang ni. Alright. Work harder. Okay. So require heart and lungs to work harder, look tired, feel sluggish, increase risk of heart complication. Yang ni pun sama, pas cakap pasal heart complication. Okay, yang ni macam tak habis lagi. Salur darah akan tak habis lagi ya. Orang kelihatan lesu dan tidak cergas, ini kerana darah beroksigen bercampur dengan darah tidak oksigen, kurang oksigen sampai ke sel-sel badan. So bila, macam mana nak tahu apakah simptom-simptom orang yang jantung berubah ni? Betul lah macam kamu sebut, selalu berasa letih, tak bermaya, sampai ada setempat of the body jadi biru sebab tak cukup oksigen kan. So doktor akan check dan dia akan, bila dia detect ada bunyi heart murmur, M-U-R-M-U-R, heart murmur. So untuk orang dewasa, kalau dia ada heart murmur, maksudnya injap dia ada masalah. Tetapi pada dalam kalangan kanak-kanak, jantung berlubang juga adalah salah satu punca lah. So heart murmur ni adalah indication kepada perjalanan darah yang tidak lancar. So orang yang mempunyai masalah jantung berlubang ni, antara isu-isu yang dihadapi ialah shortness of breath, susah nak bernafas, macam kamu sebut lah, senang letih. Lepas tu ada certain parts of the body, especially dekat bahagian perut dengan bahagian kaki, membengkak. Okay, dan heart palpitations or skip beats, maksud dia degupan, kadar degupan jantung tu tidak sekata. Okay, so okay, kita tengok yang seterusnya pula. So dalam jantung, jantung adalah bersifat myogenic, meaning dia tak perlu menerima impuls daripada otak untuk memulakan pengecutan dan pengenduran otot jantung, tak perlu. So jantung, kenapa dia bersifat myogenic? Sebab dia ada nodus SA, nodus sinoatrial, yang boleh menjana impuls tersendiri. Apabila SA node generate impuls, the impuls move towards the whole of atrium, and then it will cause both atrium muscles to contract. Bila impuls daripada SA node tersebar ke seluruh atrium, kedua-dua atrium mengecut. Bila atrium mengecut, darah yang ada dalam atrium ditolak turun ke bawah, pergi ke ventricle. Pada masa yang sama, impuls tadi dah tersebar ke seluruh atrium, pergi ke node AV atau AV node, turun ke Purkinje fiber, sampai ke muncung jantung yang kita panggil sebagai apex jantung. Purkinje fiber ni bercabang ke seluruh ventricle. Daripada apex jantung bercabang ke seluruh ventricle, barulah ventricle akan start contract. Apa hikmahnya kena buat macam tu? Sebab to make sure semua darah daripada atrium turun pergi ke ventricle. Tak adalah darah baru nak turun, ventricle dah start pump kan. So impuls turun Purkinje fiber sampai apex jantung, impuls tersebar ke seluruh ventricle, baru ventricle contract dan darah daripada ventricle ditolak ke atas, pergi ke peparu dan pergi ke aorta. Okay, so apa artinya? Maksudnya kalau otak mati kan, jantung tu still berdegup lah. Haa, sebab tu lah ada istilah brain dead dengan heart dead. Heart dead. So istilah brain dead tu adalah. Okay. Brain dead, koma. Tak semestinya, sekejap eh. Brain dead tu. Kalau koma dia ada lagi brain activity. Haa, ada lagi. Sebab tu lah ada justification untuk maintain life support system. Tapi saya kena check balik untuk agama kita macam mana, sebab ada sebab saya kena check balik istilah brain dead ni, sebab selagi ada justification yang masih lagi bernyawa walaupun brain dead, tak silap saya tak boleh buang life support system tu, tapi saya kena check balik. Okay. Tapi adakah saya menjawab soalan?
Okay. Okay, ya. So, tiga ya. SA note, AV note, Purkinje Fiber dengan bundle of his. Saya lupa. Okay, bundle of his lepas tu. Alright. So, kita dah tinggal setengah jam terakhir. Up until now, do you have any questions? Basically, kita dah start buat comparison antara circulatory system of different organism. Lepas tu, kita dah tengok jantung especially. Struktur jantung, fungsi pada struktur jantung dan macam mana jantung apa bersifat myogenik dan boleh mengepam darah. Okay, if you have any questions, boleh tanya lagi. Selepas ni kita nak tengok mekanisme pembekuan darah. Tadi kita tengok pump, lepas ni kita nak tengok medium, iaitu darah, especially mekanisme pembekuan darah. Lepas tu kita tengok sistem limfa pula. Okay, semua dah bagi ni, dah bagi respons. Thank you. Alif, Alif Zuhairi je tak bagi respon. Kenapa ya? Tak, memang tak boleh gerakkan ke kamu punya dot tu? Okay. Okay, okay, dah ada. Alright, thank you. Okay, last kali. Ini berkaitan dengan jantung sikit lagi. Bila kita berkawat, kenapa bila kita kawat atau kita berdiri terlalu lama, kita boleh jadi pengsan? Kenapa boleh pengsan? Lepas darah diedarkan ke seluruh badan, darah tu diedarkan ke seluruh badan sebab jantung pam pergi ke seluruh badan kan? Untuk darah patah balik pergi ke jantung, macam mana darah boleh patah balik pergi ke jantung? Kena ada pergerakan. Kena ada pergerakan. Okey, pergerakan tu dihasilkan oleh siapa? Kita. Kita. Siapa pula? Oleh struktur apa pada badan kita? Tulang ke? Sendi ke? Otot. Okey, otot rangka. So, otot rangka buat something yang membolehkan darah patah balik pergi ke jantung. Dan keadaan mekanisme itu ada kaitan dengan kenapa berdiri lama boleh pengsan. Kumpulan darah boleh ke tu? Sekali tu. Dah penat. Kumpulan darah lepas ni tak ada kaitan lagi. Dia pun dah penat. Dia tak penat, dia tak penat, dia tak penat. Sikit dia, lagi. Dia penat. Oh, sebab dia penat. Dia penat. Otot lagi dia penat berdiri. Otot dia penat berdiri. Lagi-lagi masa berdiri tu otot tu otot tu bergerak ke tak? Tak, dia tak ada apa-apa. Okey, jadi semasa berdiri otot rangka tidak mengecut. Jadi apa kesan dia kepada fungsi yang kembalikan darah ke jantung tadi? Tak boleh. Okey, good. Kurang disebabkan tiada atau kurang pengecutan otot rangka, level 1, level 2 kita kata kurang darah dipam balik pergi ke jantung. Apa kesan dia kepada sampai ke tahap yang boleh pengsan tu? Tak dapat oksigen. Part mana yang tak dapat oksigen yang sampai jadi pengsan? Oksigen tak sampai ke otak. Betul. Betul. Dah jadi jawapan 3 ayat dah tu. Bagus. Okay. Cikgu, kalau duduk, je boleh pengsan tak? Kalau duduk je. Duduk je tak sebab jarak untuk darah balik ke jantung tu tak jauh kan? So tak perlulah pengecutan otot rangka tu sangat. Tapi mungkin boleh jadi pembengkakan. Sebab kita cakap pasal sistem limfa pula kat situ. Kan ada orang duduk lama-lama kaki dia bengkak kan? Itu sebab sistem limfa, bukan yang ni. Okay, so level 1 kita kata otot rangka semasa berdiri terlalu lama, otot rangka tidak mengecut. Oleh sebab itu otot rangka tidak menekan salur darah atau tidak menekan vena kan, sebab deoxygenated blood is transported by veins kan, venule atau vein. Kemudian nombor 3, kurang darah mengalir ke jantung,
kurang darah mengalir ke otak. Okay, ya, tulis-tulis. This will be your notes. Okay. Okey. Mak dia tengah menulis lagi ni, kita tunggu saat. Okey, sementara kamu tulis ni, next kita nak tengok kumpulan-kumpulan darah ya. Nak tengok kumpulan-kumpulan darah. Lepas tu kita nak tengok faktor rhesus. Okay. Alright, semua orang dah habis tulis. Nanti kalau ada jawapan kamu ada yang tak cukup, saya komen dekat padded takeaways yang untuk jadi notes tu ya. So, kita nak tengok kepada jenis-jenis darah. Sorry Amy, saya terpaksa skip pergi ke ni. Nanti saya komen dekat ni ya, kamu punya takeaway nanti. Okay, so saya nak assess balik kamu punya pengetahuan mengenai jenis-jenis darah ni. Sambil tu kamu boleh terus isi jadual ni dan sambil-sambil tu saya bagi penerangan ya. Okay, so sel darah merah, kita kenal sebagai sel darah kumpulan A sebab kita kenal sebagai sel kumpulan A sebab pada permukaan sel darah merah ini mempunyai antigen A yang setiap bulat-bulat pink ni, ini menunjukkan antigen A. So, kita kenal ni adalah sel darah A. Kalau sel darah B, sel darah kumpulan B, pada setiap sel darah tu ada antigen yang petak-petak ni, petak-petak diamond ni, dia ada antigen B. Kalau darah AB, sel darah merah dia ada dua-dua antigen. Antigen tu is basically the name tag of a cell. Okay, so name tag dia ada A dengan B. Tapi kalau group O sebenarnya, dia bukan group O, dia sebenarnya group zero. Dia datang dari German word called null, kan, N-U-L-L. Dan bahasa German null ni ialah zero. So sebenarnya group zero. So bila zero, sebab permukaan dia tak ada antigen. Tak ada antigen A, tak ada antigen B. Kalau tulis group O tu macam ada antigen O ke tak? Tak. O tu sebenarnya ialah zero. Okay, tak ada antigen. Okay. So cuba lengkapkan table ni. Okey. Kalau darah dia ada antigen A, so badan dia menghasilkan antibody B. Good. Okey, semua orang dah buat antibody B. So kalau group AB ni antibody dia ada ke tak ada? Kalau darah tak ada antibody, sebab kalau ada antibody habislah sel darah dia kan? Okay, good. Okay, so untuk grup darah O sebab dia tak ada antigen A dengan antigen B, dia ada antibody, both antibodies. So sebab itulah grup O dia boleh adalah universal donor. Sebab grup O pada permukaan sel darah merahnya tidak ada antigen. So bila darah O masuk ke dalam badan kumpulan darah yang lain, antibody dia tak dapat detect. Ini darah A ke darah B sebab dia tak ada antigen. Sebab itulah group AB adalah penerima universal, sebab universal receiver, sebab dia tak ada antibody ataupun antibody B. So bila darah apa-apa masuk dalam badan dia,
sistem keimunan badan dia tak akan attack. Okay, most of you have already responded. Okay, sorry, kita ada soalan aplikasi kat sini. So kita tahu apa nak kata ya, darah A, darah B, darah AB dengan darah O. So untuk yang seterusnya ni, soalan seterusnya ini ialah soalan mengenal pasti siapakah ibu bapa bayi-bayi ini. Baby ni blood group dia adalah B. So siapakah ibu bapanya? P, pasangan P ke pasangan Q ke pasangan R? Baby ni adalah darah O. So siapakah ibu bapanya? Baby ni darah AB, siapakah ibu bapanya? Okay. Siapakah ibu bapanya? Ni. Saya tahu. Okay. Okay, okay, semua dah siap dah. Okay, jawapan dia boleh bertindih-tindih ya. Okay, sekejap. Jawapan dia boleh bertindih-tindih pula. Okay, sorry, ada orang tengah decide. Okay, decide dulu. Nanti kita akan belajar dalam pewarisan macam mana nak fikirkan pewarisan ya. So saya setuju, okay. Anak yang baby yang group B tu adalah parent P. Anak yang group yang darah O tu parent dia parent R, pasangan R. Lepas tu yang purple tu pasangan Q. Okay, tak ada masalah. Okay, sekarang ni kita tengok pula mengenai rhesus. So untuk rhesus ni, yeah, rhesus ni adalah satu lagi antigen yang ada pada permukaan sel darah merah. Selain daripada A atau B, antigen A atau antigen B, satu lagi ialah antigen rhesus. Kalau kita adalah rhesus, katalah B positif, darah kita ada B positif, so permukaan darah kita ada antigen B dengan antigen rhesus. Kalau darah kita B negatif, permukaan sel darah merah kita hanya ada antigen B, tak ada antigen rhesus. So apa masalah dia kalau, kenapa kita kena tahu darah kita positif atau negatif? So sekiranya seorang ibu tu merupakan seorang yang rhesus negatif dan suaminya rhesus positif, isu dia ialah anak yang dikandungnya mungkin berdarah rhesus positif. Semasa kandungan pertama, kita belajar dalam bab sexual reproduction, kita belajar darah ibu dengan darah anak tidak bercampur. Kan dekat placenta tu, sistem peredaran darah dengan ibu bertemu tapi tidak bersambung, bertemu saja. Oleh sebab itu, tidak ada percampuran darah ibu dengan anak. Masalah dia, bila ibu tu dah bersalin, sebahagian daripada darah anak tu akan tertinggal dalam badan ibu. Sebab bila uri tu tertanggal, darah anak yang tertinggal pada uri atau placenta tu akan dikenal pasti oleh sel badan ibu dan badan ibu pun mula membina antibody. So bila dia bila berlaku second pregnancy, third pregnancy nanti, kita dah belajar dalam placenta walaupun darah tidak bercampur tapi antibody ibu boleh masuk ke dalam badan anak, badan fetus. Jadi kalau second pregnancy anak tu masih lagi rhesus positif, antibody daripada badan ibu akan menyerang sel darah merah pada anak, menyebabkan komplikasi-komplikasi lain lah. Okay, so
ada setengah antara indication kepada ibu-ibu yang mengalami masalah macam ni ialah masalah yang alahan yang sangat-sangat-sangat teruk. Eh, kenapa tu? Adik saya cikgu. So dia punya ala, apa, parent ibu yang macam ni alahan sangat teruk yang seawal kandungan 4-5 bulan tu dah kena hospitalize, kena pakai drip dan sebagainya lah. So dalam generasi saya, saya pernah jumpa ibu yang macam ni sejak awal umur 4 bulan atau 5 bulan kena pakai masuk drip dan asyik muntah-muntah saja. Anak yang dilahirkan tu okey, normal, tapi masalah dia ada masalah dari segi tulang dia tak fully develop. Atau ada setempat sort of body, tulang kaki tak silap saya tak fully develop atau kurang develop, under develop. So tulang dia, kaki dia pendek sebelah sebab kurang nutrien semasa proses pembesaran tu lah. Tapi itu masih lagi minor sebab kalau kita tengok dalam buku teks sebenarnya apa efek lain adalah mungkin mental retardation dan sebagainya kan. So trade off daripada apa mental retardation, okay, kaki tu masih boleh dibetulkan lagi, tak ada masalah. Okay, so sekarang ni kita nak tengok formation of lymph. So okay, so for gambar ni saya nak tunjukkan, sebelum nak tahu formation of lymph, kita kena tahu dulu formation of interstitial fluid. So tak ya, okay. So dekat sini dalam arteri, arteriol, tekanan lagi tinggi daripada venule. Disebabkan tekanan yang tinggi dalam arteriol, sebahagian besar komponen darah yang sebahagian besar daripada plasma darah akan terturas keluar pergi ke ruang antara sel membentuk interstitial fluid. So tak semua bahan-bahan yang diangkut darah tertapis keluar. Sel darah merah tidak keluar, fibrinogen tidak keluar, sebabnya apa, sel darah merah dengan fibrinogen ni adalah saiznya terlalu besar. So tidak boleh melepasi endothelial cells yang membentuk salur darah. Tapi yang lain-lain seperti oksigen, apa lagi, glukos, air, boleh terturas keluar. Okay, so yang warna kuning di akhir GIF ni ada seluruh kawasan tu tukar jadi warna kuning sebab interstitial fluid atau bendala interstis atau bendala tisu memenuhi ruang-ruang antara sel untuk melakukan pertukaran nutrien dengan waste material. So itu bendala interstis. Sekarang ni sebahagian besar bendala interstis, 90% bendala tisu atau bendala interstis akan masuk semula ke dalam venule. Kalau dalam buku kita 85%, ada certain references kata 90% daripada interstitial fluid ni masuk dalam venule. Lagi 10% atau lagi 15% pergi mana? Masuk ke dalam lymphatic system. So lymphatic system ni menerima 10% interstitial fluid yang tak dapat masuk venule tu. Kemasukan pertama masuk ke dalam lymphatic capillary, kemudian lymphatic capillary bergabung membentuk lymphatic vessel dan pergi ke thoracic duct dan lymphatic duct. Okey, pergi ke thoracic duct atau pergi ke lymphatic duct, kemudian dari thoracic duct pergi ke lymphatic duct, ke semua bendala limfa yang ada pada dua struktur ini akan memasukkan limfa ke dalam vena cava. Okey. Soalan dia ialah selain daripada sistem limfa, selain daripada untuk pengangkutan, dia juga digunakan untuk body defense sebab badan dalam sistem limfa ada nodus limfa yang menghasilkan limfosit dan kita dah belajar pada hari Isnin lepas limfosit ni menghasilkan body. Kemudian kita dah belajar dalam sistem pencernaan, capillary limfa yang ada pada usus kecil membentuk lacteal. So lacteal ni yang menerima lipid dan mengangkut lipid ke masuk balik ke dalam vena cava. Soalan saya ialah pada rajah ini apakah fungsi sistem limfa yang digambarkan? Okay, pada rajah ini fungsi sistem limfa apa yang digambarkan kat sini?
apakah fungsi sistem limfa atau apakah kepentingan sistem limfa yang ditunjukkan kat sini. Right subclavian vein dengan left subclavian vein, vena subclavica kanan dengan vena subclavica kiri ni adalah pecahan atau cabang kepada vena cava. Semua yang masuk ke dalam right subclavian vein dengan left subclavian vein will be transported into vena cava. So apakah fungsi sistem limfa yang cuba digambarkan oleh rajah ini? Sistem limfa buat apa? Okay, good. Saya setuju. Sistem limfa mengembalikan bendali tisu yang lebih di ruang antara sel ke dalam aliran darah. Good. Okay. So dekat sini fungsi sistem limfa yang cuba digambarkan oleh gambar rajah ini ialah fungsi sistem limfa untuk komplement sistem peredaran darah. Untuk komplement sistem peredaran darah. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, apabila bendali tisu yang terbentuk di antara sel tersebut, bendali tisu ni dia buat pertukaran nutrien dengan waste material. Sekarang ni bila dah buat pertukaran nutrien, dalam bendali tisu tu ada banyak waste material macam carbon dioxide, urea dan sebagainya. So bahan waste material dalam bendali tisu ni dikembalikan semula ke dalam sistem peredaran darah melalui venule. Jadi bendali tisu masuk dalam venule. Venule bawa pergi vena cava. Namun begitu, masalah dia ialah only 85% of the interstitial fluid will be returned into the blood circulatory system. Mana lagi like 15%? So 15% ni diangkut oleh sistem peredaran alternatif, iaitu sistem limfa. Sistem limfa menerima lagi 15%, 10 to 50% of interstitial fluid, and then lymphatic capillary will transport all the lymph into the lymphatic vessel. Daripada lymphatic vessel, hantar pergi ke sama ada pergi thoracic duct atau pergi ke right lymphatic duct. Dari right lymphatic duct dan dari thoracic duct masuk ke subclavian vein. Subclavian vein ni dah adalah salur darah. Salur darah kemudian daripada kedua-dua ni masuk subclavian vein, masuk ke dalam vena cava. So itulah cara lymphatic system ni complement sistem peredaran darah dengan cara memulangkan semula 10% atau 15% interstitial fluid yang tak boleh masuk ke dalam venule, masuk apa, pulangkan semula masuk ke dalam vena cava. Oleh sebab itu, sebagaimana yang disebut oleh jawapan ini, disebabkan itu komposisi darah, tekanan darah, isi padu darah dapat dikekalkan pada paras normal. So itulah cara lymphatic system complement sistem peredaran darah. So hari ini basically kita dah tengok, aduh anak aku nak makan serunding pula, sekejap ya. Okay. Hari ni kita dah tengok sistem peredaran darah
sistem peredaran darah ada tiga komponen utama yang kita iaitu medium, pump dan salur. Kemudian kita dah tengok jenis-jenis darah dan kesan jenis-jenis darah dan penyakit berkaitan dengan jenis-jenis darah, dan juga kita juga dah tengok pembentukan bendala limfa dan macam mana sistem limfa ni berfungsi untuk membantu sistem peredaran darah. Can you show this process? Right. Ada apa-apa nak tanya ke setakat ni? Ada tak persoalan dalam circulatory system yang saya tak jawab pada hari ni? Macam persoalan tu dah masa belajar hari tu ada tertanya-tanya tapi hari ni saya tak jawab. Tak ada tu. Tak ada. Okey. Ada satu yang saya tak tunjuk kat sini ialah mekanisme pembekuan darah. Tapi mekanisme pembekuan darah tu very simple. Basically bila ada luka, enzim thrombokinase atau ada setengah buku tak panggil thrombokinase, ada setengah buku panggil thromboplastin. Thrombokinase catalyze perubahan prothrombin jadi thrombin, dan thrombin catalyze perubahan fibrinogen jadi fibrin. Fibrinogen ni kat protein yang larut air. So bila bila thrombin datang, fibrinogen bertukar jadi fibrin, dan fibrin ni jadi satu jaring yang memerangkap darah. So yang kita nampak bila kita luka, kita nampak ada katalah ada luka satu line panjang, kita nampak satu line panjang warna merah, darah dah tidak mengalir. Masa tu fibrin dah terhasil. Dan bila darah dah terperangkap kat situ, jadi blood clot kat situ, darah tu akan mula mengering, jadilah keruping. Atau dalam bahasa Inggeris dia scar. Keruping tu lah yang kita duk korek-korek bila kita dah habis luka, luka kita dah kering. So you have keruping atau scabs atau benda yang kamu korek selepas luka tu thanks to mekanisme pembekuan darah. Okay. Sekejap, ada seorang lagi tengah tulis ni. Okay. Semua dah tulis. Okay, so if you don't have any questions, thank you so much for coming today, dan terima kasih kepada dua orang yang paling awal masuk tadi, Azim dengan Emil. Semoga tentang dunia dan akhirat. Bagus. So thank you so much for coming. Next class pun kita start 3:30 ya. Saya bagi awal start pukul 3 tu sebab saya anak saya macam ngongit-ngongit, saya takut saya lambat. So sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. Sama-sama.